change my diaper. Pardon? Hello, oke. Okay. Begini kita main game lain, oke? Okay. Oke. Jom kita mulakan. Belum lagi. Oke, duduk tengah dulu, oke. Kuatkanlah sikit, ha. Apa benda yang baru ni? If it could empty, I know that. Oh, ambil ni. Aduh. Lari dulu. Aduh. String roller lagi. Oh, come on. Ambil ni. Pasal dah kecil ke hati saya. Acah. Ambil ni. Kerem pos. Ha, lak kampus. Ha, lak kampus tu. Cerita paling adil. Cerita paling best. Bukan cerita. Video. Okay, blah, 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 blah. I know that. Kacau dah. Alah, nak mulakan lah. Okay. Jom kita main lagi. Defeat Korean Force. Defeat Korean Force. Alah, hai. Ambil tu. Ambil tu lagi. Aduh. Ambil ni. Aduh. Mana ambil tu? Ho. Oh, it's a good day. Oh, yeah, it's good.
Aduh. No. Ini waktu hidup, ini waktu mati. Matilah bagi kematian lagi itu benar. Tapi akan lagi belum itu benar. Sadam dah. Kerana dah mengecewakan saya. Oh. Oh, kita buka dapur. Lagi. Kenapa ada sini tu? Pik. Ini masih kau lagi kuat. Okay, let's replay off. Let's replay off. What is happening? Motor dorong. No. Not on my life. Okay, not on my life. Aduh. You hear that? Not on my life. Ambil, kau nak kena betul. Not on my life. Eh, kena pokok sendiri. Sedih, tak kena. Not on my life, okay? Not on my life. Aduh.